超人呢。 Mana aku yang sih? Manipul aku yang lebih jelek. Kau NJP jadi train, tunggain aku yang lebih. Flight direct from dari mana aku mati yang mesti samdur ya. Nanao ga jessi ga susu jessi mau sih ngairi, mangam kange, emsai. Sandi punaju wrong selalu lah eh. Kau train tu lak tu re. Musik pun tenaga mitram tu jelek. Train tu lah ni. Train lah, mana train lah. ओ ये जी खबरें क्यों मना है मंजिल के चला है कोई ढूंढ रहे इसे हराओ ब्रा नो चले नो चले Tunggu ni. Elvin tunggu ni, macam mana? Yumi tunggu ni, nanti. Orang main muka video je. Kau info jauh video je, rasa macam mana? Macam mana? Kau ingin nanaui? Ya, mai kita ramah English tone, mah hebat juga keluar lagi. Awan ni bi kena video awam share tu juga kerja. Maka dalam link ni je, link tu dalam aje continuation tu juga kerja. Yang view mayam, macam jaga mayam. Sorry to him, you say sorry to him. No. You're not your mama.